إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام. شؤون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب. Situ. قال الله تعالى أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أتقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. Supaya kamu tidak mengatakan bahawa kitab itu hanya diturunkan kepada dua golongan, iaitu Yahudi dan Nasrani. Dahulu sebelum kami, dan sesungguhnya kami lalai, mana tidak faham akan apa yang dibaca dan dipelajari oleh mereka. Atau supaya kamu tidak mengatakan sesungguhnya kalau diturunkan kitab kepada kami, tentulah kami mendapat petunjuk hidayat lebih daripada mereka. Jadi kamu tidak akan dapat berdalih lagi, itu maksudnya. Kerana sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan yang cukup dari Tuhan kamu dan petunjuk hidayah serta rahmatnya yang melimpah-limpah. Qala Allah Ta'ala ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul an taqulu ma ja'ana min basyirin wala nadhir faqad ja'akum basyirun wa nadhir wallahu ala kulli syai'in qadir. Wahai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepada kamu rasul kami, yaitu Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menerangkan kepada kamu akan syariat Islam. Ketika terputusnya kedatangan rasul-rasul yang diutus, supaya kamu tidak berdalih dengan berkata yakni pada hari kiamat, tidak datang kepada kami seorang rasul pun pembawa berita gembira dan juga pembawa amaran yang mengingatkan kami. Kerana sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul, pembawa berita gembira dan juga pembawa amaran. Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadi ayat ini menerangkan bahawasanya tidak ada ruang untuk golongan-golongan yang berpaling daripada agama Allah, sama ada yang kafir ataupun yang asal itu ada kitab di tangan mereka. Dan mereka jadi kufur sebab mereka menolak apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka tidak ada hela, tidak ada dalil, tidak ada jawapan di akhirat besok untuk berdalil, tak ada datang rasul pun dan sebagainya. Semua sudah siap. Cuma mereka saja yang degil, yang tidak mau beriman. Qala Allah Ta'ala falamma ja'ahumul haqqu min 'indina qalu laula utiya misla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani tazahara wa qalu inna bikullin kafirun qul fa'tu bikitabin min 'indillahi huwa ahda minhuma attabi'hu in kuntum sadiqin wa in lam
yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudam minallah innallaha la yahdil qaumal zalimin wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Maka ketika datang kepada mereka kebenaran, yakni datangnya Al-Quranul Karim yang diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dari sisi kami dan dari sisi Allah Taala, maka berkata pula, hendaklah Muhammad, mereka berkata hendaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi diberi kitab agama yang turun dengan sekaligus pula. Macam-macam helah dan semua helah apa ni? Helah nak kena sumbat gitu. Sumbat mana dalam neraka gitu. Sebab Nabi Musa tu turun kitab sekaligus. Ya, dia turun sifua terus. Jadi diminta itu. Jadi sentiasa mereka jadi alasan dia nak lari, tak nak mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kitab Taurat yang diberikan kepada Musa. Sebab kitab Taurat diturun sebuah terus. Bukankah mereka dahulu telah kufur, ingkar akan apa yang diberikan kepada Nabi Musa alaihissalam. Dia nak berdalih Nabi Musa macam tu lah. Kau Nabi Musa kamu tak ikut, maknanya. Ya, semua dalih-dalih mereka. Mereka berkata lagi, kedua-duanya Al-Quran dan Taurat itu ialah sihir pula. Quran, kitab Allah Ta'ala, dia kata sihir, punya dia jahat. Yang saling membantu, dia kata. Yang satu menyokong yang lain. Dan mereka berkata pula, sesungguhnya kami kufur, dia kata. Engkar terhadap kitab-kitab, ya itu semuanya. Semua tak percaya. Ini golongan-golongan kafir. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau demikianlah sikap kamu, maka bawalah sebuah kitab dari sisi Allah Taala yang dapat memberikan panduan lebih daripada keduanya, supaya aku menurutnya bawalah dia jika betul kamu orang-orang yang benar. Ya telah ajar Nabi cabar kalau ada itu degil sangat. Mana kitab yang turun daripada Ta'ala yang kau nak buat? Minta lah kalau ada. Yang lebih daripada Quran dan Taurat mana ada. Dan memang tak ada. Wa illam ya taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar. Jadi mana kalau sekali kamu tak boleh buat, wa lan taf'alu, dan memang kamu tak boleh buat selama-lamanya. Fattaqun nar, naklah kamu takut akan neraka itu. Kemudian kalau mereka tidak dapat menerima cabaranmu wahai Muhammad SAW, dan itulah sebenarnya, maka ketahuilah sesungguhnya mereka hanyalah menurut hawa nafsu mereka. Ya, di sini dapat bahawasanya kita faham tarikan nafsu itu sampai membawa manusia kufur kepada Allah Ta'ala. Kes nafsu. Sebab jihad nafsu itu besar. Dan tidak ada yang lebih sesat daripada orang-orang yang menurut hawa nafsunya, dengan tidak berdasarkan hidayah petunjuk daripada Allah Ta'ala, yang menjadikan nafsu dia sebagai Tuhan. Dalam ayat lain disebut apa? Iaitulah afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kamu tidak lihat ke wahai Muhammad SAW, mereka mengambil hawa nafsu sebagai Tuhannya. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memberi pimpinan kepada kaum yang zalim, yang berdegil dalam keingkaran. Dah ingkar degil, dia tak nak ikut juga. Ya. Sama ada mereka terus jahil, memang jahil murakkab, ataupun di kalangan ahli kitab yang dah ada kitab dan dah tahu, cuma mereka melayankan nafsu mereka. Dan sungguhnya kami telah hubungkan turunnya firman-firman kami dalam Al-Quran dengan berturut-turut supaya mereka beroleh peringatan lalu beriman. Ya. Tafsirnya ayat ini menerangkan orang kafir apabila mereka ditimpa azab sebelum mendapat peringatan dari seorang rasul, maka mereka akan bertanya, mengapa kami ditimpa azab padahal kami belum pernah didatangkan seorang rasul yang memberi peringatan kepada kami. Namun apabila datang kepada mereka Nabi kita, Nabi besar kita Muhammad SAW, dengan membawa Al-Quran, kitab Allah Ta'ala, berkata kepada mereka pula, mengapa tidak diberikan kepada Muhammad berbagai mukjizat seperti yang diberikan kepada Nabi Musa?
Dia tak tahu Quran tu sebesar-besar mukjizat. Itulah tongkat yang menjadi ular, tangan bersinar, laut terbelah, ya, turun makanan manna salwa dari langit dan sebagainya. Nak melayankan dia pula. Ya, orang macam ni kalau kita layan pun kita ikut kan. Ini kepala degil. Bukanlah orang Yahudi itu mengingkari kenabian Nabi Musa AS. Dia nak buat temerang ni. Padahal Nabi Musa pun dia ikut. Ya. Dan menganggap Nabi Musa dan Nabi Harun sebagai ahli sihir. Dan berkata sungguhnya kami tidak mempercayai mereka. Kemudian dengan Rasulullah SAW pula dia nak buat helah. Kenapa tak macam Nabi Musa, turun kitab sekaligus macam-macam. Walhasil bila hati dah tertutup, itu dah jadi ni. Kemudian Allah SWT berfirman dalam ayat tersebut, katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang tidak mempercayai Quran dan Taurat, cabar mereka, datangkan. Itu ya. Datangkan olehmu dari sisi Allah Ta'ala sebuah kitab yang sempurna. Kalau kamu boleh, mintalah wahyu pada Tuhan, kalau boleh. Ingat wahyu boleh senang-senang. Semua pilihan Allah SWT. Sebab tu diminta apa? Wahyu dari Tuhan, bukan daripada rekaan mereka. Yang lebih rapi susunannya dan lebih bagus bahasanya serta lebih tepat memberi petunjuk daripada Al-Quran dan Taurat. Kalau ada buat, dan aku akan mengikutimu. Kalau ada itu betul daripada Allah SWT, aku ikut. Kata baginda zaman ada. Sebab Nabi ini penutup segala Nabi dan Rasul. Maka jika mereka tidak dapat memenuhi tuntutanmu dan menjawab makna tantanganmu itu, maka mereka hanyalah menurut hawa nafsu. Itu yang sebenarnya. Dan mengucapkan kata-kata tanpa difikirkan dan tanpa mempunyai sandaran yang berasal daripada petunjuk Allah SWT. Dan siapakah yang lebih sesat dari orang yang mengikut hawa nafsu? Tak adalah, itu orang paling sesat. Dan tiada mendapat petunjuk dan hidayat daripada Allah Ta'ala. Ya Allah. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memberi petunjuk kepada orang yang menginyai dirinya sendiri, iaitu mereka yang menenggelamkan diri mereka dalam kesesatan dan kekufuran, yang tidak menerima panggilan Rasul untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selanjutnya Allah Ta'ala berfirman dalam ayat tersebut yang memberi makna, dan sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran berturut-turut. Walaqad wassalna lahumul qaul. Cara penurun Quran itu satu asbabun nuzul, mengikut keadaan asbabun nuzul diturunkan agar mereka mendapat pelajaran, supaya mereka orang yang terpelajar maknanya, dan sentiasa ingat kepada Allah. Ya, supaya mereka ingat kepada Tuhan ini penting. La'allahum yatadzakkarun. Tak ada ingatan Tuhan, hati akan kering, dia akan rosak. Waktu zikir dia kena sentiasa. Agar mereka mendapat pelajaran dan sentiasa ingat kepada Allah Ta'ala dan kepada wahyunya yang turunkan kepada Rasulnya yang terakhir, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kisahnya apa? Golongan yang degil dan yang tak nak beriman tadi, macam-macam helah. Tapi mereka tak boleh jawab di akhirat, sebab semua telah diberitahu oleh Rasul, diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Qala Allah Ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam an-Nawawi qaddasallahu sirra radhiyallahu anhu, kami meriwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim bahawa Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu melaksanakan salat dengan satu pakaian, sementara baju-bajunya yang lain dia letakkan. Ada yang bertanya kepadanya, mengapa engkau melakukan ini? Dia menjawab, aku melakukannya agar orang-orang bodoh seperti kamu melihatnya. Dalam riwayat yang lain disebutkan agar orang pandai sepertimu melihatnya. Kau pandai? Kau pandai?
macam-macam. Kemudian larangan mengherdik orang miskin, orang lemah, anak yatim, pengemis serta anjuran berlemah lembut dan merendahkan hati kepada mereka. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Duha yang bermaksud apa? Ada pun terhadap anak yatim. Amal yatim fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Ada pun terhadap anak yatim, maka jangan kamu berlaku sewenang-wenang. Dan terhadap orang yang meminta-minta, ya, fala tanhar, jangan kamu herdik, kamu jepah dia. Saya minta macam-macam kerja malam. Dia tak tahu orang tu sakit, uzur. Kalau tidak, dia tak minta pula. Jangan jekah. Larangan dari Al-Quran. Dan surah An-Am pula, maksud dia, dan janganlah kamu mengusir orang-orang yang menyeru Tuhanmu di pagi hari dan di petang hari, sedang mereka menghendaki keredaannya. Kamu tidak memikul tanggungjawab sedikit pun terhadap perbuatan mereka, dan mereka pun tidak memikul tanggungjawab sedikit pun terhadap perbuatan yang menyebabkan kamu mana berhak mengusir mereka, sehingga kamu termasuk orang-orang yang zalim. Dan lagi dalam surah Kahfi, suratul Kahfi, dan bersabarlah kamu bersama orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan petang dengan mengharapkan keredaannya. Janganlah kedua mata kamu berpaling dari mereka kerana mengharapkan perhiasan kehidupan dunia, dan janganlah kamu mengikut orang-orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati Allah Ta'ala, serta pula menurut hawa nafsunya, dan adalah keadaannya itu melewati batas, melanggar hukum syariat Allah Ta'ala. Dan dalam surat Al-Hijr, janganlah sekali-kali kamu menunjukkan pandanganmu kepada kenikmatan hidup yang telah kami berikan kepada beberapa golongan di antara orang-orang kafir itu. Janganlah kamu bersedih hati terhadap mereka, dan merendah dirilah kamu terhadap orang-orang yang beriman. Dan ayat menunjukkan kita supaya sentiasa maknanya memberikan penghormatan kepada orang beriman, berlemah lembut, jangan dikasari, terutama orang-orang fakir miskin dan seumpamanya. Kemudian kata Imam Nawawi, kami meriwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Aid bin Amr, seorang sahabat radhiyallahu anhu, bahawa Abu Sufyan bersama beberapa orang datang kepada Salman, Syuhaib dan Bilal radhiyallahu anhum ajmain. Mereka berkata, pedang-pedang Allah belum menemui leher musuh yang pasti buatnya. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu mengatakan, kamu mengucapkan ini untuk seorang pemimpin dari suku Quraisy dan pembesar mereka. Dia lalu mendatangi Rasulullah SAW dan menceritakan perihal tersebut. Begini sampai bersabda, ya Abu Bakar, la'allaka aghdabtahum, la in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbak. Wahai Abu Bakar, kata baginda, ya Abu Bakar, mungkin engkau telah membuat mereka marah. Apabila engkau membuat mereka marah, berarti engkau membuat marah Tuhanmu. Sayyidina Abu Bakar lalu mendatangi mereka dan berkata, wahai saudara-saudaraku, apakah aku telah membuat kamu marah? Mereka menjawab, tidak. Jadi maknanya apa? Itulah cara kita, ya, berjaga-jaga dalam berucap. Itu maksud. Kemudian lafaz yang dilarang untuk digunakan. Kata Imam An-Nawawi, kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim daripada Sahal bin Hunayf
Daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha daripada Rasulullah SAW, baginda bersabda, la yakullanna ahadukum habusat nafs, walakin liyakul laqisat nafsi. Jangan pernah seorang daripada kamu mengucapkan, la yakullanna, jangan mengucapkan, jangan menuturkan alangkah buruknya diriku. Tapi hendaklah mengucapkan tercelanya diriku. Ya, tercela. Maknanya ucapan-ucapannya berbeza. Yang kami riwayatkan dalam Sunan Abu Daud dengan sanad yang sahih daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, daripada Nabi SAW bahawa baginda bersabda, la yakulanna ahadukum jasad nafsi, walakin liyakul laqisat nafsi. Jangan pernah seorang daripada kamu mengucapkan alangkah buruknya diriku, hendaklah mengucapkan tercelanya diriku. Ya, ulama mengatakan arti kata laqisat, ya, laqisat dan iaitulah jasad. Jasad maksudnya apa? Adalah tercela. Mereka juga mengatakan dilarang menggunakan lafaz habusat, disebabkan apa? Konteks katanya itu terkesan buruk. Itu yang tak bagi. Cakap begitu lama-lama lagi teruk nanti, kan? Kemudian Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi mengatakan laqisat dan habusat maknanya sama. Namun lafaz habusat tidak disukai. Kerana apa? Konteks, ya, katanya yang terkesan buruk. Dari segi makna ini lebih mendalam, buruk. Sementara beliau selalu mengajar adab untuk menggunakan perkataan yang baik setelah meninggalkan perkataan yang buruk. Ini sebab bahasa dia buruk sangat, sebab itu dilarang. Dan satu lagi hadis Nabi SAW, kata Imam An-Nawawi, riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim, Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, yaqulunal karam, innamal karmu qalbul mu'min. Artinya mereka menyebutnya karam. Ini apa? Anggur dengan nama karam. Padahal karam berarti hati seorang mukmin. Ya. Itu maknanya apa? Disuruh sebut sebutan yang baik. Kalau misal pun misalkan benda yang baik. Jadi disuruh satu benda makanan ataupun buahan yang elok lah. Anggur kan. Seperti anggur maknanya. Kemudian sabda lagi diriwayatkan dalam Sahih Muslim, la tusammu al-unab al-karam fa innal karam al-muslim. Jangan kamu menyebut anggur dengan sebutan karam. Kerana al-karmu itu adalah seorang muslim. Dan riwayatkan disebut juga fa innal karmu qalbun mu'min, kerana al-karmu itu berarti hati seorang mukmin. Itulah. Dan kata Imam An-Nawawi, wallahu a'lam. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sayyidina Maulana Muhammad.